Buat benda lepak sini, Bobot. Isak gam, eh? Balik, Sam. Isak gam, eh? Bapak cari. Aduh. Satu rumah yang tak ada ni. Eh? Masuk. Bapak tak suka, Bobot. Ni, apa tak habis ekor-ekor ni. Ni, apa ni? Eh? Berkawan dengan orang isak dadah. Eh? Main judi. Eh? Main game. Pergi. Main betina. Eh? Isak gam. Pening kepala bapak macam ni. Eh, adik-adikmu semua dah hilang. Eh, melepak tepi jalan macam tu. Kau tak suka lah macam ni. Eh, jangan buat macam ni lagi, bapak. Eh. Kita ni kena fikir sikit. Eh. Sekarang ni. Eh, manusia kat luar sana semua jahat-jahat, bapak. Mana ada yang baik-baik. Eh. Tegar ni. Naik sagam, naik sagam kat rumah sini. Jangan buat dapat lagi kat sini. Dah, keluar sana. Keluar sana. No. No, jalan-jalan dah. Eh, bapa tak suka. Kita sikit dah buat, eh. Jangan sampai bapa sunat tu bapa tau. Eh. Dah telur, bobot tu dah lanjut ke. Pergi mana lagi? Eh.